Macam mana aku telah terlibat dengan adventure motor ride di Europe. Dia nak aku guide grup motorbike ke dalam Bosnia dan juga di Balkan. Siap pakai baju raya lagi? Yelah, nak sambut hari raya kan? Assalamualaikum, welcome to my channel Ming Mahawangsa. Video hari ini ialah antara pengalaman pengembaraan aku yang paling best jugalah, iaitu Euro Tour bersama BMW Motorrad. Sebelum tu, kepada mereka yang belum subscribe, jangan lupa tekan butang subscribe sekarang. Dan juga jangan lupa komen, share dan like. Macam mana aku telah terlibat dengan adventure motorride di Europe. Pada kali pertamanya, Abang Zuhairi ataupun kita orang panggil Abang Haji, dia telah approach aku lah sebab dia nak buat tour BMW Motorrad dekat Europe dan Balkan. Abang Haji ni memang berpengalaman lah membawa tour adventure bike dekat Europe, tetapi dia tak pernah masuk ke Balkan lagi. Dan Abang Haji telah dapat kontak aku, semasa tu aku duduk kat Bosnia lah. Dia nak aku guide grup motorbike ke dalam Bosnia dan juga di Balkan. Ini merupakan tour kelima program Buy and Ride yang dibuat oleh company ras niaga, di mana customer-customer telah beli motor daripada company ras niaga dan diorang telah bawa customer-customer ni terus pick up diorang punya motor dekat BMW Motorrad di Germany dan diorang buat tour motorride lah. Selain tu juga mereka ingin buat misi bantuan manusia di Bosnia dan aku ada kontak-kontak yang berpatutan. Terdapat 14 adventure bike yang terlibat dengan motor tour ni, yang terdiri daripada 26 peserta-peserta. Ramai jugalah couple dalam grup ni. Rancangannya untuk bawa motor melalui 9 negara dalam masa 3 minggu. Daripada 14 motor, 5 daripadanya baru saja dibeli di BMW Germany. Lagi 8 motor di-ship daripada Malaysia ke Europe dan ada satu motor memang parking kat Europe lah. So mereka telah fly dari Malaysia ke Frankfurt, Germany dan telah memulakan tour daripada Helsinki dan selepas tu ke Munich, Glockner, Slovenia, dan aku telah join diorang di Zagreb, Croatia. Masa tu diorang dah masuk hari ke-8 dan perlukan kepakaran aku di Balkan. Nak buat tour motorcycle sendiri dekat Europe ni tak susah sebenarnya, sebab sekarang ni ada teknologi moden kan, seperti GPS dan communication pun tak susah. Tapi dekat Bosnia dan Balkan diorang masih tak up to date lagi. Aku sendiri semasa tu dah 3 tahun pengalaman drive sana sini kat dalam Bosnia dan juga Balkan. Dan secara jujurnya banyak kali jugalah aku guna GPS dan Google Map, memang tak boleh harap. Kadang-kadang kita end up kat jalan yang tak ada jalan, ataupun kita naik bukit one way kat celah hutan mana entah, memang bahayalah. Apatah lagi nak guide 14 motosikal. Selepas kita orang jalan-jalan di Old Town Zagreb, destinasi seterusnya ialah untuk masuk ke dalam negara Bosnia. Sebab kita orang nak pergi berhari raya Aidiladha dekat rumah orang Bosnia. Aku telah jadi partner dengan Abang Azman ataupun dikenali sebagai X-Man. Abang X-Man ni memang banyak pengalaman lah touring dengan motor dia. Dan kita dua telah bergabung, biasanya kita orang kat depan lah untuk guide motor-motor yang lain. So antara first task aku ialah untuk melepaskan motor-motor ni untuk masuk border Croatia, Bosnia. Sebelum ni aku selalu anggap bahawa kalau kita bawa motor cross border, memang lajulah proses dia. Tapi agak lama jugalah. Ini sebab motor yang kita bawa besar dan kita orang perlu stop lah untuk check dokumen motor juga. Nak beratur pun penat sebab nak tahan anak gajah kan daripada tumbang. Sekarang sudah sampai Bosnia. Alhamdulillah selepas setengah jam settle semua. Motor dan semua orang dah kena check lah. Selepas lintas border kami straight ke Priedo. Aku terkejut jugalah semasa first time aku tengok itinerary motor tour ni, sebab kita orang akan stop dekat Priedo. Sebab aku sendiri selalu pergi ke kawasan Priedo ni. Sebelum motor tour ni, aku rajin jugalah ke Kozarac, berdekatan saja dengan Priedo, sebab aku suka melawat couple Malaysia Bosnia ni yang telah duduk dekat Bosnia lebih daripada 20 tahun.
Rupa-rupanya Abang Haji pun ada kawan couple Malaysia Bosnia ni yang isterinya Bosnia berasal daripada Prijedor. Selepas check-in hotel, kita orang terus bersiap-siap lah. Siap pakai baju raya lagi. Yelah, nak sambut hari raya kan. Sebelum kita orang pergi ke open house di kampung Bosnia, kita orang telah dibawa ke kubur syahid dan telah berkenalan dengan Subda yang telah menceritakan kisah tragis perang Bosnia di Prijedor. Semasa perang Bosnia, askar Serb di Bosnia telah melakukan ethnic cleansing kepada kaum Bosniak di kawasan Prijedor. Seramai 4,868 civilian di kawasan Prijedor telah hilang atau dibunuh semasa perang Bosnia. And what would happen to civilians in Kosovo? So they started by... Hanya pada Oktober 2013, sebanyak 96 mass grave telah dijumpai dan seramai 2,100 orang telah dikenali melalui proses analisis DNA. Dan selepas tu kita orang pergilah beraya di kampung Alagic. Kawan Abang Haji ni merupakan bekas jiran dia, iaitu Datuk Bashir Muhammad Sardah Hussein yang telah berkahwin dengan Jamila Alagic, bekas student UIA dari Bosnia. Tetapi diorang telah menetap dekat Malaysia lah, cuma keluarga dia saja yang telah sambut kami di kampung Alagic. Kita orang ni merupakan grup Malaysia yang pertama lah yang telah sampai ke kampung ni. Dia punya apa tepung? Tak. Lagi dalam. You want a coffee? Memang best lah dapat makan makanan orang Bosnia serta bersosial, exchange culture dekat kampung ni. Tapi yang sedihnya juga, dekat lokasi tempat kita makan ni ada sejarah hitam sebaliknya. Semasa perang Bosnia, seramai 23 lelaki Bosnia telah dibunuh dekat tempat ni di hadapan keluarga mereka sendiri. Selain tu juga, dalam grup kita orang ada wakil daripada Muslim Care Malaysia Society, iaitu presiden mereka sendiri, Tuan Haji Zulkifli Wahijan dan juga Ustaz Rashdan. Dan mereka telah menyerahkan kutipan derma dalam bentuk makanan dan cash kepada mereka-mereka yang memerlukan di kampung Bosnia ini. Alright guys, sampai sini sahaja video bahagian pertama pengalaman aku motorride Europe Balkan. Episod seterusnya ialah sambungan ride kami di dalam Bosnia pula, di mana kita orang telah pergi ke Srebrenica, Sarajevo dan juga Mostar. Sebelum tu, kepada mereka yang belum subscribe, jangan lupa tekan butang subscribe sekarang. Dan juga jangan lupa tekan butang notification tu supaya korang dapat video update yang terkini. Alright guys, thank you for watching. See you on my next video.